kau sahabatku, kau telah sejati. Telah tiba saat waktu kau tinggalkan kami, kerana takdir yang Maha Esa telah menetapkan. Sedih rasanya hati ini bila mengenangkan kau sahabatku, kau teman sejati. Glorians, hari ini kita kehilangan salah seorang ahli keluarga kita. Namun, kehilangan beliau bukanlah satu musibah untuk kita. Malah, ia merupakan pengajaran dan ujian daripada Allah SWT untuk kita sama-sama meneruskan kehidupan di barisan dunia ini untuk bertakwa kepada Allah, untuk beriman kepada Allah. Tun Muhammad Fikri bin Zulkifli, we, Glorians, will never forget who you are to us, and we will always pray the best for you. Marilah kita sama-sama sedekahkan Al-Fatihah buat sahabat kita, sahabat seperjuangan kami, Muhammad Fikri bin Zulkifli. Semoga rohnya dicucuri rahmat dan ditempatkan bersama orang-orang yang beriman dan beramal soleh. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أهينا بالإيمان، وأمتنا بالإيمان، واحشرنا بالإيمان، وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Kau ampunkanlah segala dosa Muhammad Fikri bin Zulkifli, Ya Allah. Kau lapangkanlah kuburnya, Ya Allah. Kau berilah keterangan cahaya di dalam kuburnya, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Kau jauhilah dirinya dari azab kubur, Ya Allah. Jauhilah dirinya dari azab neraka-Mu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Kau tabahkanlah ibu bapanya, Ya Allah, supaya mereka dapat menghadapi kehidupan dengan ujian yang banyak ini, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Kau kuatkanlah semangat adik-beradiknya, Ya Allah, untuk meneruskan kehidupan tanpanya, Ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Muhammad Fikri, we love you. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.